Lembaga Tabung Haji akan mengumumkan ketetapan kos baharu menunaikan haji pada Jumaat. Dua individu ditahan bahagian penguatkuasaan Jabatan Agama Islam Negeri Johor berikutan tidak menghormati bulan Ramadan di Johor Bahru. Sebelas pelajar sebuah sekolah asrama yang ditahan dalam kes pukul seorang pelajar tingkatan 2 dibebaskan dengan jaminan polis. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.